Keluar highway. Ha, simpang 4 Gambang Mohala Kuantan dah tak boleh lalu lah. Memang air dah tinggi tu. Memang tak boleh lalu. Dekat traffic light, tengah-tengah traffic light, air parah ke tayar kereta tu. Memang tak apa lah. Memang jam lah. Ha, itu lori satu tan pun dah air parah tayar lori dia. Memang tinggi lah air. Oh tu, lori kecil pun dah sangkut lah. Ni dalam kereta pun dah banjir ni. Oh, air dalam, oh, dalam. Ha. Oh. Memang teruk lah. Traffic light tenggelam. Ah, traffic light tenggelam.